aktiviti hari ni. Sebelum tu aku nak share ada tiga tempat yang di mana kita akan apa ni, mensyukuri nikmat yang kita ada. Tanpa kita pergi penjara, kita akan mensyukuri nikmat kebebasan. Kalau kita pergi tanpa kuburan, kita akan syukuri nikmat kehidupan yang Tuhan bagi ni kan. Dan kalau kita pergi hospital, kita nikmat, kita mensyukuri nikmat kesihatan yang Tuhan bagi. So hari ni ada satu lagi, iaitu nikmat kasih sayang. Sedia mana kalau kita pergi rumah yatim, kita akan lihat inilah nikmat kasih sayang yang kita dapat yang diorang tak ada. So hari ni aku akan bawa anak-anak aku sekali, wife semua, pergi ke rumah kasih. Kita nak hantar barang-barang orang bagi. So apa ni, baju, seluar basah, basahan dekat rumah anak yatim, rumah kasih tu kat Melaka. Dan kita akan bagi sedikit duit daripada sumbangan orang ramai kan. Adalah daripada mak mentua aku lah, daripada kawan-kawan lah, yang terdekat, yang terdekat je lah. Aku tak ambil sumbangan. So yang terdekat ni, so kita boleh beri sikit Pampers. Hari tu dah bagi susu. Hari tu dah kita beli 8 ke 9 susu newborn. Alhamdulillah, terima kasih pada yang kawan-kawan lah yang bagi tu. Dapat beli dalam paket. Dan lepas tu sekarang ni kita akan beli hari ni kita beli makanan, jajan-jajan sikit untuk aku. Rasa aku nak pergi kat Taska je kot. Lepas tu aku akan apa ni, pusing keliling home tu. Aku akan tunjuk kau sekitar dia. Dan aku akan tunjuk kau sekitar tu pun berkaitan dengan game yang aku buat ni lah. Lagi aku buat charity ni kan, memang berlandscapekan rumah kebajikan tu. Sebab aku pernah duduk situ kan. So okay, lepas tu nak bawa anak aku pergi ni. Budak ni nak pergi kids zona. Tu je. Lepas tu tak ada bagi aktiviti apa. Okay, aku nak pergi rumah mak angkat aku, aku roti canai. Wah, aku pun Okay, stay tune. Terima kasih kerana sokong dan subscribe, okay. Nanti kalau korang nak bagi apa bantuan everything, kau boleh contact aku. Beli barang, aku tak ambil duit tau. Barang semua bagi kat aku, nanti aku bagi kat home. Ataupun kau beli barang-barang semua, Pampers ke susu ke makanan everything, terus bagi ke rumah pelajar lelaki. Mana kau nak tahu benda tu, kau boleh contact aku, boleh message. Rumah kasih. Terus bagi ke rumah kasih tu. Kau boleh contact aku, nanti aku bagi kau location yang kau dah boleh hantar lah. Tapi kalau kau segan, banyak orang segan. Segan kau boleh balik terus daripada Shopee tu kan. Kau beli berapa, kemudian kau ship ke rumah aku. So nanti aku update lah kalau apa-apa aku hantar. Untuk pengantaran kau, aku ialah LP lah. LP macam mana PIBG lah. Dekat rumah kasih tu untuk dapatkan dana everything lah. Dan alhamdulillah aku terpilih, tapi aku tak ada lah. Dia tak ada power, tak ada power sangat. Cuma tak ada pogel lah untuk aku buat aktiviti macam ni kan. So dapatlah bantu sikit banyak rumah kasih tu. Wajar. DP. Ustaz DP ada nak? Mami pik. Mami? Oi. Mami. Mami pik apa? Oi. Pepa? Oh, ambil kau. Oh, Josh. Josh. Mana Josh? Which one Josh? Ni Josh. Josh tengah tidur. Wajar nak hari dia. Tak, lagu Daddy Pig. Family Pig ni. Lagu Family Pig ni. Daddy Pig dah. Daddy. Wajar. Kena. Untuk Mami. Mami Pig. Oing. Mati lah ni. Ni. Pepa ni. Dia boleh convert atau family ni jadi Pig. Budak ni excited. Sebab apa? Sebab hari tu kita orang masa hari merdeka kita pergi apa ni? Merdeka lah, hari Malaysia itu. Pergi Kid Zona, terdapat barang free one. So hari ni free satu. Hari kita ada receipt dia tak? Ada sayang. So receipt dia ni, receipt card ni kita kena bawa tunjuk kat dia. So dapat lagi satu entrance lah. Untuk entrance untuk masuk free. Okay, nak pergi isi minyak tu. Okay. Ice cream. Wow, happy makan ice cream.
Convert satu family jadi tiga papi. Dia tak buat apa, tak salah pun. Dia nak beli ice cream, Mak. Need your ice cream. Do you like your ice cream? Cakap dia. Mami dah ni lah. Dah kembali ke zaman silam. Mami dia drifter. Dia tak ingat anak dia kat belakang kan. We going to school, see? We going to school. Huh? Yeah, we going to school now. Okay, so mommy bawa pergi school. Okay. School, okay. Meet your friend, teacher. Okay. Salam mami. Salam mami. Salam mami. You going to school. Bye. Bye, Rena. So we going to school, okay? You going to school, eh? Okay. Okay. Padahal, padahal tadi menjerit. Nah. Ha? Budak ni tahu je, tak ada. Tak ada. Hari ni Sabtu, dia tak ada. Tadi menjerit-jerit. Don't want to school, don't want to school. You want me teacher? Teacher. You want go to school? You want go to school or not? Huh? Yes or no? Yeah. Yes. You go to school? Yeah. You want go to school, Kizuna? I like Kizuna. Budak pun nak main lah. Tak lagi school pak. Ni kita dewasa ni lagi lah. Ha? Makasih dia sebab aku dah beli aiskrim tadi. So aku dah pergi rumah kasih dulu. Masa tu aku pergi rumah mak aku. Nanti pergi ke mana Rena? Rena, nanti pergi ke mana? Nanti pergi ke mana? Dia bagus sama ayat eh. Thank you.
sini. Ini sekali. Nak kena isi borang ke? Ha? Kena isi borang ke? Ha? Kena isi borang ke? Jangan. Saya angkat barang lagi. Nanti ada ais krim pun setiap air. Ada tak? Nanti kejap air. Nanti PKM orang bagi borang. Adana meet your friend. Adana Bella. Adana, say hi. Say hi cepat. Hi. Say hi. Ni dah besar dah budak ni. Salam cepat Adana, salam. Hai, ini Adana. Hai. Tengah. Ya, Abang Budi. Adana. Say sorry. Ha. Tadi ada tolak. Ya Allah, kasihan budak ni. Okey. Hai. Hai. Adana salam. Jom Adana salam kawan-kawan. Nak balik dah. Salam. Ha, salam kawan. Salam nak balik. Salam tangan. La ilaha illallah. Nah, okay. Nak balik dah. Salam kawan. Nak balik. Salam. Salam your friend. Salam. Salam. Adana salam. Yeah. Kau suka tolak. Siap nak tu Adana. Itulah. Bye. Mua. Kiss flying kiss Adana. Tepuk, dia nak simpan beli. Ma. Bye. Adana. Jadi buat Adana pusing-pusing. Tapi tak nak keluar. Untuk buka-buka katun tak nak keluar. Tak main. Oh, tu salam bawa salam. Salam teacher semua bawa salam. Sekejap ni. Tadi memang tunggu orang datang. Siang dah jap. Nanti aku tunjuk you. Ada budak tu. You kenal saya. You kenal budak tu. Dia dulu dia malu-malu. Dia malu tu. Sekarang dah besar. Nah, mungkin dah bayar dah. Dia bayar dana. Ya, dia cakap yang datang rumah kita apa tu dia tidur dia ada adik dia tidur dia main dia macam muka sesedih je. Nak dia ni? Saja pusing home. Budak tak ada ni. Budak tidur tahu ni kat dia makan. Ha, dia budak kecil. Susah sikit. Tengah makan. Kalau
lelaki dengan perempuan. Lelaki sampai darjah 5 je kot. Eh, jadi 6 tahun eh. Habis 6 tahun lepas tu hantar tempat lain. Ada yang besar tu sementara je lah. Sebab sana rumah kanak-kanak dekat Ceras tu tengah ni. So ni kau tengok, kalau kau perasan guys, si musim ni ada dalam game aku. Belakang tu bunian. Dia ujung sendiri, sendiri. Haa, betul? Daripada day 1. Haa. Dah bijak dah kena buat sendiri. Kotak memang tak ada lah. Maknanya apa nak pasal kan? Ada macam pasal? Ada. Tak ada pasangan. Biasanya dulu I diberi apa tu? I dulu dia dah berus. Kalau kata setiap tahun lagi, setiap bulan ke 3 bulan sekali atau 6 bulan sekali, dia akan dapat berus dengan sabun untuk basuh sendiri. Terima kasih kak. Terus ke rumah mak aku. Bye bye home. Bye bye friend. Bye bye friend. Dia nanti dah besar sikit bawah. Dia tak tahu lah macam ni. Member dah ni tukas lah budak tu. Tengok macam ni kat muka. Dia baru tak nangis. Masa tu tak rakam lah. Aku tak boleh dia tunjuk. Sempat ni, menyempat. Mak aku. Pak ni menyempat buat nasi goreng lah ni. Mana tak legend ni. Menyempat buat nasi goreng. Mak tengok apa bapak tu dah bapak kira buat main dia. Apa? Buat main dia dalam Facebook. Berbanyak cakap. Mak aku. Legend. Saya tak sempat nak ambil video mak tebal roti. Oh, aku tebal roti kat belakang ni. Masa telefon mak tu budak-budak ni tengah siap. Tengah siap. Mak aku gorgeous. Paling nak pergi orang kahwin. Ni. Ni lah. Oh, di sana dah sapu dulu. Pedak apa je ni kan? Ya. Speaker ni. Speaker apa ya? Kalau speaker bawah. Ayah tutup dekat tanah ni ah. Dekat tanah. Dekat tanah apa tu tak second round. Tira. Tanah makan, tanah makan. Mama boleh tak makan? Mak goreng ni telur eh. Mak aku memang cepat ni. Padahal nak pergi orang kahwin. Okay, kita. Oh, okay, kita dah balik. Hai. Hai, itulah. Ni, hai. Kita bawa balik rumah mak aku. So, kali ni kita nak pergi hantar belakang ni dah melalak, pokok kembung. Ni budak ni dah besar kusar ni. Melalak semua. Melalak. So, ada nak dengan aku jaga pergi kit zona. Ada you want go to kit zona? Ha? Yeay, tengok tangan dia. Happy yang pergi zona.
Okey, kita akan pergi ke Cape Zona. Sebab tu kita hantar makan ni ke rumah Nini lagi satu. Towel. Okey. Jam pula. Hanya nak ke jam lah. Nak ni jam tu. Bapak, Mami. Tonight.
go, sit with your friend. Adena. Eh, tak mau, tak mau. Eh. La ilaha illallah. Sit, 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 sit. Ha. Sit dah. Semua tengah main lagu dia lah, dia main di belakang ni lah. Macam tu lah.
Bye bye. Dah nak? Jadi. Dah. Main pol. Ha? Pol pula. Ni budak nak main. Kuda sangat. Welcome little friend. Ni. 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 Ni